Assalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Syukur pada Allah Subhanahu wa taala yang melimpahkan rahmatnya kepada kita sehingga pada pagi ini dapat kita berkuliah kursus umrah tadi, dan kita sambung sedikit dengan kitab kita Talbisu Iblis. Mudah-mudahan dapat kita mengambil faedah dan manfaat daripada kitab yang besar manfaat dia bagi umat ini, insya-Allah, dalam menyelamatkan diri daripada fitnah dan juga tipu daya iblis. Jadi insya-Allah kita akan baca sambungan dia dalam bab talbis iblis terhadap para sufi dan dari kalangan orang-orang zuhud. Dari kalangan orang-orang zuhud. Kalau sebelum daripada ni kita dah bincang tentang talbis iblis terhadap para sufi dari kalangan orang zuhud, daripada mana asal sufi itu sendiri, kemudian bagaimana mereka ini adalah satu cabang daripada kalangan orang-orang zuhud, yang mana sifat zuhud pada asalnya baik, cuma apabila datang orang-orang yang mana telah menjadikan satu cara yang berbeza dari kalangan dari sifat zuhud ini, menyebabkan mereka akhirnya bukan sekadar menolak dunia, bukan sekadar dalam menjaga akhlak, tetapi mereka tertipu dengan terhalangnya dari ilmu, sehingga mereka tidak mencari ilmu. Apabila mereka tak tahu tentang amalan-amalan dalam agama, sehingga mereka berjalan dalam kegelapan, sehingga mereka membebanikan diri dengan berbagai benda-benda yang berlebih-lebihan, dan mereka juga sebahagiannya menggunakan hadis-hadis palsu, hadis-hadis maudhu', semuanya kerana keterbatasan ilmu dalam bab agama. Kemudian tambah pula mereka dengan sebab itu mula mereka amalan-amalan yang baru. Lepas daripada dia tak tahu dan jahil dalam agama, semuanya maksud hati itu bagus belaka, nak menuju Allah Subhanahu wa taala. Tapi lama kelamaan, oleh kerana mereka tidak ada cahaya ilmu yang memandu, maksud mereka untuk mendekatkan diri kepada Allah tu digunakan syaitan untuk menjadikan mereka ni berpindah pada satu fitnah yang lebih besar, iaitu mencipta satu bentuk agama ataupun satu bentuk cara ibadah yang baru. Okey, siapa-siapa yang jemaah kita yang umrah, yang nak ambil beg, yang belum ambil lagi boleh ambil, sebab kita dah habis dah ni untuk umrah tadi. Ni kelas lain pula, jadi orang Asyar mungkin dia ada yang nak balik dan sebagainya. Jadi kita ambil daftar tu, letak beg mana-mana supaya dia boleh balik. Baik. Jadi kemudian mereka berpindah pula kepada perkara yang seperti mengenakan pakaian yang pelik, yang mungkin kemudian mereka beribadah dengan cara menari, bertepuk tangan, dan sehingga menampakkan satu bentuk ibadah yang lebih baik daripada apa yang orang kebanyakan buat. Ada di kalangan mereka yang kita dah sebut sebelum daripada ni,
menyebutkan tentang ilmu batin dan ilmu zahir. Orang yang biasa ni tahu ilmu zahir dia tahu ilmu batin. Sehingga dia mula bercerita tentang Allah Azza wa Jalla, sesuatu yang mungkin orang lain tak tahu, dengan maknanya dia tahu yang batin. Sedang yang zahir ni ilmu biasa-biasa je. Padahal yang dia bicarakan tidak disebut dalam Al-Quran dan juga Al-Hadis. Dan saya pernah cerita ada seorang diri berpindah kepada ilmu ma'rifat, sehingga dia kata dia tahu tentang Allah apa yang orang lain tak tahu. Dia sampai ke satu darjat sehingga syariat sudah tidak ada pada dia. Jadi orang lain salat, dia tak perlu salat. Dia sudah kenal Allah ni dengan cara yang lagi tinggi daripada orang biasa. Ini musibah, fitnah dalam agama. Ada yang sampai menghayal-khayalkan hal-hal yang tidak benar kerana rasa lapar. Mereka zikir sampai peringkat dengan kelaparan dan keletihan mereka nampak sesuatu yang seperti cahaya, fana dan sebagainya. Lalu mereka kata itu adalah kebenaran dan mereka membayangkan sebagai Allah Azza wa Jalla memberikan kepada mereka sesuatu kebenaran. Ada kelompok-kelompok begini berpecah banyak. Ada yang atas namanya Islam dengan pakaian-pakaian berbeza dan sebagainya, sehingga mereka sendiri ada macam-macam kumpulan, ada macam-macam puak, ada macam-macam pertubuhan, sehingga setiap individu tu, setiap kumpulan ada image dia tersendiri. Kita katakan Islam itu adalah universal. Islam yang dibawa oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam adalah Islam yang semua orang kembali kepadanya. Sebagaimana Kaabah kita satu, Quran kita satu, kiblat kita satu, salat kita pun sama, Nabi kita pun sama. Tidak ada yang berbeza antara kita dengan Muslim yang lain. Sebagaimana yang diamalkan oleh Abu Bakar As-Siddiq tidak ada tersembunyi dari umat, sehingga kita boleh beramal sebagaimana apa yang diamalkan oleh Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu. Tinggal lagi nak buat ataupun tidak. Tiba-tiba kalau mereka mendakwa dia tahu satu ilmu yang hanya dia tahu dan tidak diketahui oleh para sahabat, maka ini adalah satu musibah. Sebab tu saya katakan tadi dalam kursus umrah, di saat Imam Malik ditanya, boleh tak aku nak berihram daripada Masjid Nabawi, maka Imam Malik jawab, aku takut kamu ditimpa fitnah. Dia kata, fitnah apa? Sedangkan aku hanya berihram awal sedikit daripada miqatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabi kata, fitnah mana yang Imam Malik kata, fitnah mana yang lebih besar daripada kamu menganggap kamu buat sesuatu lebih baik daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sedang kita tahu dalam akidah kita ni, orang yang paling baik Nabi, selepas Nabi adalah para sahabat. Jadi kalau mereka jaga akhlak, na'am, mereka puasa, mereka baca Quran, sifat yang sebagaimana yang dilalui oleh para sahabat, begitulah sifat yang kita lalu untuk mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Adapun seorang tu nak buat satu ibadat lain yang mereka rasa itu lebih baik, maka sebenarnya mereka ditipu oleh syaitan. Dan inilah talbis iblis kepada sebahagian daripada orang-orang sufi yang dari kalangan zuhud, yang tidak kembali kepada ilmu. Adapun kalau dia ni orang yang arif tentang sunnah, cuma dia hanya menggunakan ibarat-ibarat kesufian atau tasawuf, dia gunakan istilah bahasa tazkiyatun nafs, bahasa jiwa, cerita bab sabar, cerita bab cinta kepada Allah, cerita bab tawaduk, cerita. Tapi dalam masa yang sama dia juga menceritakannya dalam susur perjalanan sesuai dengan sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sebab kalau nak kira ahli ibadah, para sahabat lah orang yang paling kuat sekali ibadah. Sehingga sampai mereka kata, Nabi Rasulullah, kami mampu puasa tiap-tiap hari. Tapi Nabi kata, mah alaikum ma tutiqun. Sampai isteri Rasulullah Maimunah solat ada tali. Dan sampai peringkat apa? Mereka ikat diri mereka untuk beribadah kepada Allah Azza wa Jalla. Zainab, dia sampai dia ikat diri, sampai Nabi kata, mah alaikum ma tutiqun, cukup buat apa yang kamu mampu saja.
Sesungguhnya Allah tidak jemu, kamu yang nanti akan jemu. Jadi begitu para sahabat ni dalam ibadah mereka semangat kuat, tapi mereka ada panduan dalam beribadah. Dia baca Quran sampai Nabi marah, jangan baca Quran khatam lebih daripada kurang daripada 3 hari. Itu pesanan Nabi SAW ke atas mereka. Sebab apa? Sebab mereka adalah ahli ibadah, tapi ibadah mereka dalam panduan. Berbeza dengan orang yang nak buat ibadah tapi tak ada panduan. Mereka ni adalah sebagaimana yang kita sebut sebelum daripada ni, seperti buah kacang walnut yang dimainkan oleh budak-budak. Dilambung di situ, dilambung di sini, dibaling. Pasal apa? Syaitan tahu orang begini tak ada ilmu, dan dia akan suruh kawan ni buat apa yang tidak diperintahkan oleh Allah dan juga Rasul. Sehingga akhirnya apa yang mereka buat dinampakkan sebagai baik, tapi hakikatnya tidak. Jadi sebab tu kita mesti berhati-hati supaya tidak terjerumus dalam fitnah ataupun tipu daya iblis. Kekurangan yang ada pada kita, naam, kita ni banyak kurang, lemah, amalan kita tak kuat. Tapi untuk menyucikan diri mesti melalui jalan yang jelas. Macam kita bincang semalam dalam bab tawassul. Tawassul. Semalam kita bincang dalam bab tawassul. Tawassul ni kita nak mendekatkan diri kepada Allah Azza wa Jalla menggunakan wasilah-wasilah yang ada. Orang ni soleh, kita nak dekat kepada Allah dengan dia. Iblis kata, pergi minta dengan dia, minta dengan Allah dengan berkat dia. Sedangkan orang tu dulu dia dekat kepada Allah macam mana? Dia dekat kepada Allah melalui ibadah dia. Orang soleh yang orang duk pujuk kubur dia tu, mereka puasa, mereka solat, mereka zakat, mereka baca Quran. Dengan sebab amalan itulah mereka dekat kepada Allah. Tapi syaitan tutup amalan tu, mungkin minta dengan fulan tu. Nah, orang yang nak mendekatkan diri kepada Allah mesti menyusuri satu jalan yang telah disusuri oleh orang-orang soleh yang terdahulu. Mereka puasa, maka kita puasa. Mereka solat, maka kita solat. Mereka baca Quran, kita baca Quran. Jalan yang jelas, tidak ada tersembunyi. Tak boleh kata, mu ni tahap baru sikit, jangan ambil lagi. Zikir ni kalau ambil nanti pening nanti. Itu bukan caranya beribadah kepada Allah Azza wa Jalla. Sehingga orang Badui mari tanya Nabi, Nabi ajarkan tentang solat 5 waktu. Ini yang ajarkan tentang puasa, Nabi ajarkan tentang zakat, sesuatu yang jelas. Sejak daripada Nabi SAW sampailah hari ini, apa yang Islam ajar sudah sempurna. Tapi iblis menipu manusia. Dia tahu hati-hati mana yang cenderung untuk dekat dengan Allah Azza wa Jalla, tapi dia tak tahu jalan. Maka dia menampakkan sesuatu jalan yang pada asalnya bukan jalan yang benar. Dan itulah fitnah yang ada pada sebahagian daripada golongan sufi yang disebut oleh Ibnul Jauzi dalam kitabnya. Adapun sebagaimana kita kata, kalau dia benar dengan sunnahnya, Masya Allah, dia ni hanya tasawuf, dia dari sudut menjaga diri, akhlak, menjaga hati dan sebagainya. Sebab bila kita sebut tentang tasawuf, ada orang panggil dia sebagai satu ilmu baru ni, ilmu tasawuf. Ada orang panggil dia sebagai tazkiyatun nafs, penyucian jiwa. Bendanya sama ya. Ada dinamakan sebagai tasawuf, ilmu tentang kejiwaan rohani. Ada sebut tentang tazkiyatun nafs. Bendanya adalah untuk merawat hati, penyakit hati. Ibnul Jauzi atau Ibnul Qayyim, dia ada kitab Ad-Da' wa Dawa. Dia ada banyak kitab-kitab berkaitan dengan masalah hati, dan dia guna terma-terma tasawuf, kesufian, tapi dalam rangka mencintai sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang ni yang kita nak. Kita bukan menolak penyucian jiwa, sama sekali tidak. Malah kita pun masih perlu kepada penyucian jiwa. Tapi dalam rangka mana? Mesti kembali kepada rangka yang diajar oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kita bimbang apa dia? Kalau tak kawal macam ni, muncullah ibadat-ibadat yang pelik-pelik yang kita tengok tu. Sekarang ni selawat dengan band pun dah ada dah. Muzik, gendang, drum dan sebagainya, tapi mereka kata selawat. Dengan amal ibadah mereka, dengan pakaian mereka dan sebagainya, yang itu adalah musibah. Jadi malah mereka kadang-kadang menjerumuskan, iblis terus menjerumuskan mereka
ada yang mereka terpecah dalam bab akidah. Sebahagian yang menyebut fahaman hulul. Kita dah sebut sebelum daripada ni. Hulul ni apa? Dia rasa dia sudah bersatu dengan Allah. Ataupun dia kata apa? Hulul ni makna Allah Azza wa Jalla ada pada makhluk. Duduk tengok nampak Allah. Tengok ni nampak Allah. Dia rasa Allah ni ada dalam setiap makhluk dia. Ataupun ittihad. Ittihad ni mana dia sudah bersatu. Sampai dia boleh kata akulah Allah, Allah lah aku. Sudah. Habis. Sampai pekat dia kata aku dah tak perlu solat dah. Jadi perkara-perkara begini mesti kita elakkan. Kita nak menyucikan jiwa kita, na'am, tapi orang yang paling suci jiwanya adalah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Orang yang paling lembut hatinya setelah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah para sahabat Abu Bakar, Umar. Sehingga mereka ni para sahabat, Umar Al-Khattab nangis. Orang tengok ada bekas di pipi dia. Sebab apa? Sebab mereka orang yang sangat takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi perjalanan atau jalan itu sudah pun ada, sehingga kita hanya ikut sajalah. Wallahu taala alam. Sebahagian mereka akan menafsirkan Al-Quran hanya berdasarkan kejadian yang mereka alami, tanpa merujuk kepada satu pun asas ilmu. Kadang-kadang bila tafsir Quran, cerita kisah dia begini, kisah dia begitu, tanpa merujuk kepada panduan dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi hairan, mereka jaga diri dalam bab makan, tapi mereka tak jaga Al-Quran, sehingga mereka menafsirkan Al-Quran dengan sewenang-wenangnya. Mereka jaga diri daripada perkara syubhat, tak makan benda haram ni, tapi mereka merosakkan agama Allah Azza wa Jalla, yang tu lebih berat musibah dia. Sebab tu kita kena beringat. Kalau ada yang benar, na'am, alhamdulillah. Kita bukan kata semua kalau nama sufi salah belaka, tak. Orang yang sifatnya menyimpang, kita lawan. Kita tegur, betulkan. Tapi kalau dia ni sebagaimana saya sebut tadi, menampakkan kusufian, tapi berdasarkan panduan Al-Quran, berdasarkan sunnah Nabi, dia kempen kita baca Quran, dia kempen kita zikir melalui zikir Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka insya-Allah lah dia hanya menggunakan terma-terma kesufian, tapi dalam rangka panduan Al-Quran dan juga As-Sunnah. Baik, karya tulis mereka yang menyimpang dan sesat. Kita berhenti situ, muka surat 224. Ya bang. Penulis berkata, Abu Nasr mengarang sebuah kitab untuk kelompok ini yang diberi judul Luma'us Sufiyah. Dalam kitab ini dia menyebutkan keyakinan yang buruk dan kata-kata yang tercela. Beberapa di antaranya insya-Allah kami akan utarakan secara garis besar pada uraian selanjutnya setelah beberapa perenggan berikut. Abu Talib Al-Makki mengarang sebuah kitab untuk mereka, judulnya Qutul Qulub. Qutul Qulub. Qutul Qulub ni maknanya makanan hati, santapan jiwa. Qut maknanya makanan, qulub maknanya hati. Okey. Di dalam kitab tersebut Abu Talib menyebutkan banyak sekali hadis yang batil, yang tidak berdasar. Jadi dia ada kitab juga, kitab dia tu tapi ditulis dengan banyak perkara-perkara yang buruk dan juga palsu. Dia kata banyak sekali hadis batil yang tidak berdasar, seperti hadis-hadis tentang salat selama berhari-hari dan bermalam-malam, pun riwayat maudhu' palsu yang lain. Dia juga menyatakan akidah yang rosak. Di dalam kitab ini dia kata sebahagian ahli mukasyafah, orang yang kasyaf, berkata sekian dan sekian. Ini adalah umum kosong, bahkan dia menukilkan dari sebahagian sufi bahawa Allah Azza wa Jalla menampakkan diri kepada para walinya di dunia. Abu Tahir Muhammad bin Al-Allaf menceritakan Abu Talib Al-Makki datang ke kota Basrah sepeninggal Abu Husain bin Salim. Dia sefaham dengan Abu Husain. Setelah itu dia berangkat menuju Baghdad dan dia tiba di sana. Orang-orang yang berdatangan guna mendengarkan nasihatnya
tetapi dia menyampaikan kata-kata yang rancu, yang karutlah. Di antara kata-kata yang diucapkan, tidak ada yang lebih bahagia bagi makhluk melebihi Khaliq. Sorry. Tidak ada yang lebih bahaya bagi makhluk lebih dari Khaliq. Mana Allah tu lebih bahaya, tidak ada yang lebih bahagia dari Allah. Terang saja orang-orang pun membid'ahkannya. Sesungguh itu dia enggan berbicara di hadapan banyak orang. Jadi kadang-kadang perkataan mereka lalu dia kata, itu hanya orang-orang je yang faham. Siapa faham gitu faham lah, siapa tak faham jangan kata apa, duduk diam-diam je. Masalahnya istilah agama ni dia tidak begitu. Kata-kata yang zahir tu kadang-kadang boleh menyebabkan orang pening, confuse. Siapa ada orang kata kita ni sembah Allah, saya sebut minggu lepas, sekali ni saya sebut, setengah orang dia kata apa, kita ni sembah Allah ni nama je, yang kita sembah tu zat dia. Jadi zat Allah Azza wa Jalla tu yang kita, dia berfalsafah dalam soal tu. Zat dia tu macam mana, Wallahu ta'ala alam lah. Tapi dia kata kita sembah zat Allah, kita bukan sembah nama Allah. Habis tu kita ni semua bermuamalah dengan nama. Waktu kita akad nikah, kita suruh aku terima nikahnya zat fulanah binti fulan, tak ada, sebut nama je. Lepas tu yang kita kahwin dengan dia lah, betul tak? Kita makan pun begitu, kita atau ke panggil kita panggil nama. Dalam Quran Allah Ta'ala tak sebut begitu. Allah Ta'ala kata apa? Wa'budullah, sembah Allah. Tak ada pun sebut tentang zat ke apa. Bila sebut Allah, Allah lah, orang faham dah. Tapi dia berfalsafah dengan kata, nak menampakkan inilah dia, hak ni nama, hak ni musamma, hak tu gini. Natijahnya akhir mana? Akhirnya kita nak sembah Allah je. Kalau kata la ilaha illallah, sembah Allah. Tak ada penipu-penipu. Sebab tu kita kata dah dalam bab sebelum daripada ni, orang-orang yang ahlul kalam, Al-Imam Syafi'i kata tak ada hukuman yang layak bagi dia melainkan apa? Dipukul dengan pelepah kurma, diarak di tengah kota. Maksud apa? Menunjukkan kebatilan mereka. Baik. Jadi beginilah dia kata, tidak ada yang lebih bahaya dari makhluk melebihi Khaliq. Bila orang pun marah kat dia pun malas tu tak enggan berbicara. Abu Al-Khatib berkata, Abu Talib Al-Makki mengarang satu kitab yang dia beri judul Qutul Qulub dalam bahasa kaum Sufi. Dalam kitab ini dia menyebut banyak hal mungkar dan tercela terkait dengan sifat-sifat Allah. Sebab dia hanya bayang, dia cerita orang gini kan, Allahu Akbar, dia hanya membayangkan, tapi dia tak ada panduan dalam Al-Quran dan juga Sunnah. Penulis berkata, selanjutnya muncullah Abu Nu'aim Al-Asbahani. Dia mengarang sebuah kitab untuk mereka dalam judul Al-Hilyah. Okey. Di dalam kitab tersebut dia menyebut banyak hal mungkar dan buruk dalam bingkai tasawuf. Tanpa merasa malu dia mengungkapkan bahawa Abu Bakar, Umar, Uthman, Ali dan para tokoh sahabat selainnya merupakan penganut sufi. Dia menyebutkan pula hal-hal aneh dari mukmin pilihan itu. Bahkan dia menyebut bahawa Syuraih Al-Qadhi, Al-Hasan Al-Basri, Sufyan Al-Thawri dan juga Imam Ahmad bin Hanbal adalah salah satu dari mereka. Dan memang mereka suka pun cerita-cerita ni. Dia pun ambil lah menisbahkan mereka ni, padahal mereka ni kita kata adalah ulama ahli sunnah. Sufyan Al-Thawri kita semua tahu, tapi zaman dulu sebelum saya belajar hadis ni pun kita dah baca kisah mereka ni, kisah-kisah orang soleh dalam kisah-kisah tasawuf sufi ya. Cerita hak pelik-pelik dan sebagainya dimasukkan nama Sufyan Al-Thawri. Memang mereka ni orang dekat dengan Allah Azza wa Jalla, tapi dengan jalan mana? Mereka dekat dengan jalan Allah Azza wa Jalla melalui jalan sunnah. Apakah kamu beramal sebagaimana amalnya Hasan Al-Basri, sebagaimana amalnya Imam Ahmad bin Hanbal, sebagaimana amalnya Sufyan Al-Thawri dan seumpama dengan mereka? Tak ada pun. Bila ambil nama saja cerita, tapi bila beramal mereka tak guna pun apa yang telah diamalkan oleh Sufyan Al-Thawri dan sebagainya. Seperti itu juga disebutkan oleh As-Sulami dalam Tabaqatus Sufiyah, Al-Fudail Ibrahim bin Adham dan Al-Ma'ruf Al-Kharqi. As-Sulami menetapkan mereka sebagai sufi dengan mengisyaratkan kepada pribadi zuhud yang terlintas jelas di dalam dirinya.
Jadi kita tak nafikan bahawa mereka ni ilmu akhlak dia hebat, tokoh-tokoh yang disebut, tetapi mereka ni adalah pejuang sunnah. Sufyan Ats-Tsauri, Shuraih Al-Qadhi ataupun Al-Hasan Al-Basri, Az-Zuhdi, semua ni orang-orang yang hebat. Hatta Ibrahim bin Adham, orang-orang yang hebat dari sudut amal ibadah mereka, tapi mereka beribadah dalam sudut kerangka sunnah. Mereka hanya ambil kisah, tapi kerangka mereka bukan sunnah. Yang tu salah. Okey. Tasawuf adalah satu faham terkenal yang lebih dari sekadar zuhud. Buktinya tidak ada orang yang mencela zuhud, sementara banyak orang yang mencela tasawuf, seperti yang dijelaskan pada uraian berikutnya. Jadi kita nak faham antara zuhud dan tasawuf. Zuhud ni memang kita mendidik di ilmu bab-bab akhlak dan sebagainya, itu zuhud. Tapi kalau berpindah kepada tasawuf, ada orang yang mencela. Sebab apa? Mereka pergi kepada ajaran-ajaran, amalan-amalan yang lain daripada petunjuk Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Abdul Karim bin Huwazin Al-Qushairi menuliskan kitab Ar-Risalah untuk keropok sufi. Okey. Di dalamnya dia menyebutkan penjelasan-penjelasan aneh terkait kefanaan dan keabadian, penyempitan dan pelapangan rezeki, waktu dan kondisi, cinta dan wujud, pertemuan dan perpisahan, kondisi sedar, keadaan sedar dan mabuk cinta, cita rasa dalam dan kefahaman, penghapusan dan penetapan, penampakan dan kehadiran, kasyaf, petanda penciptaan, pemberian kuasa antara syariat dengan hakikat. Semua istilah-istilah yang kadang di belakangnya ada macam-macam lagi perkara. Berikut kesimpang siuran yang lain, yang sebenarnya dia bukan apa-apa. Penjelasan istilah-istilah ini pun lebih aneh lagi. Istilah pun banyak pening dah, kemudian bila dibaca lagilah banyak simpang siur. Kemudian muncul kitab Muhammad bin Tahir Al-Maqdisi yang menulis kitab Safwatut Tasawuf. Ia kitab khusus kelompok sufi. Dalam kitab ini Al-Maqdisi menyebut banyak hal yang membuat malu orang berakal jika diminta untuk menyampaikannya kepada khalayak. Dan dari situlah kami akan menyebutkan sebahagian yang pantas disebutkan, lalu meletakkan semua ini pada bahagian masing-masing, insya-Allah. Syekh kami Abdul Fadl bin Nasir Al-Hafidh satu ketika menegaskan pernyataan Ibnu Tahir mengandung aliran bebas. Syekh pun berkata, Ibnu Tahir menyusun kitab mengenai bolehnya memandang remaja belia yang belum tumbuh dan memiliki janggut. Di dalam kitab ini dia menyebut satu kisah Yahya bin Ma'in. Dia menceritakan, aku lihat gadis kecil yang amat cantik di Mesir. Semoga Allah melimpahkan rahmat kepadanya. Kepada Yahya bin Ma'in dikatakan, kamu mendoakannya? Dia menjawab, semoga Allah melimpahkan rahmat kepadanya dan juga pada setiap anak lelaki rupawan. Kemudian Syekh kami Ibn Nasir berkomentar, Ibnu Tahir tidak boleh dijadikan hujah, yakni panutan dalam beragama. Kadang-kadang mereka berhujah dengan kisah-kisah. Tengok fulan syekh tu begini, buat begini. Kadang-kadang menyebabkan sumber kepada syariat mereka adalah guru-guru mereka. Kadang-kadang sampai syekh dia mati, diagungkan pula pada kubur dia. Kemudian inilah jalan dia dan sebagainya. Mati tiap-tiap tahun pergi ziarah kubur syekh dia pula, buat majlis pula tiap-tiap tahun sambutan dan sebagainya. Seolah-olah dia tu satu ritual tahunan yang mesti dia buat. Tinggal habis kaum keluarga, tinggal semua sekali pergi. Pasal apa? Ni syekh dia. Allahul musta'an. Sedangkan kita dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sudah cukup untuk menjadi idola dan juga panduan kita. Cuma para ulama ni menjelaskan jalan untuk kita sampai kepada mereka, kepada atau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian dikata pada muncul pula Abu Hamid Al-Ghazali yang dia mengarang kitab berjudul Ihya Ulumuddin. Semua metod kaum sufi, sesuai metod kaum sufi. Dia kata kitab ini dipenuhi dengan hadis-hadis batil yang tidak diketahui kebatilannya. Dia berbicara tentang ilmu mukasyafah, menyimpang dari aturan fiqh
Dia meyakini bahawa yang dimaksud bintang, matahari dan bulan yang dilihat oleh Nabi Ibrahim alaihissalam adalah cahaya-cahaya yang merupakan tirai penutup Allah Azza wa Jalla, tabir hijab, bukannya bintang, matahari, bulan yang kita ketahui. Ini sejenis perkataan kelompok batiniyah. Di dalam kitabnya Al-Mufsih Bil Ahwal, Al-Ghazali menyatakan bahawa para sufi boleh melihat malaikat, roh para nabi dalam keadaan sedar. Di samping juga mampu mendengar kata-kata mereka, mendapatkan banyak penjelasan dari mereka. Bahkan kondisi mereka naik dari sekadar melihat wujud ini kepada tingkatan-tingkatan yang sulit untuk diungkapkan dengan kata-kata. Penulis rahimahullah menerangkan, faktor yang mendorong orang-orang seperti ini mengarang kitab-kitab sedemikian adalah minimumnya ilmu tentang sunnah, Islam, athar, dan lebih memilih apa yang dinilai baik oleh tarekat mereka. Mereka menganggapnya baik dikarenakan di dalam jiwa mereka tersimpan kuat pujian terhadap sifat zuhud, di samping disebabkan mereka tidak melihat keadaan yang lebih baik dari keadaan para sufi itu, dan tidak pernah mendengar kata-kata yang lebih lembut dari tutur kata mereka. Mengingat di dalam kisah perjalanan hidup salaf terdapat semacam kekasaran, maka antusiasme, kata apa dia ni, orang-orang kaum sufi pun meningkat. Seperti yang diutarakan, tarekat ini secara kasat mata adalah cerminan kesucian diri dan ibadah hakiki, serta mengandungi ketentraman dan nyanyian yang sudah tentu menarik kecenderungan tabiat atau watak dasar manusia. Antutism, apa dia tu? Kegairahan. Antutism ni apa? Enthusiasm. Oh, bahaya bahasa. Baik ada pakar gitu. Para sufi generasi awal menjauhi para sultan dan amir, namun generasi berikutnya menjadi sahabat kepada para penguasa. Sebahagian besar tulisan yang disusun di kalangan sufi ini tidak berdasar, hanya sebatas realiti yang diterima sebahagian mereka dari sebahagian yang lain, lalu mereka tulis dan mereka sebut sebagai ilmu batin. Hadirin dan hadirat yang dirahmati Allah Azza wa Jalla, itu beberapa perkara yang kita dah sebut. Kadang-kadang kita nak baca tadi pun nama-nama tu nama-nama yang masyhur, famous. Jadi dalam bab ni saya juga nak ambil peluang untuk berpesan bahawa apabila kita menyebut tentang kesalahan para ulama, maka bukanlah berarti seluruh kehidupannya salah, tidak. Tapi dia hanya mengaitkan tentang apa yang mereka nak betulkan dan apa yang benar. Kalau nanti kita jumpa dia mendatangkan hadis yang sahih, kita ambil lah. Bukanlah berarti menolak semua apa yang dibawa oleh mereka. Cuma dalam bab yang disebut sebagai tasawuf ini, ada benda-benda yang kita kena tapis dan berhati-hati. Okey. Sebahagian besar tulisan yang disusun kalangan sufi ini tidak berdasar, dia kata, hanya sebatas realiti yang diterima sebahagian dari mereka dari sebahagian yang lain, lalu mereka tulis dan mereka sebut sebagai ilmu batin. Ishaq bin Hayyah berkata, aku mendengar Ahmad bin Hanbal ditanya tentang was-was dan lintasan fikiran. Dia menjawab, yang dibolehkan hanya yang dibicarakan oleh para sahabat, bukan para tabi'in. Dia kata yang dibolehkan hanya yang dibicarakan oleh para sahabat, bukan para tabi'in. Penulis berkata, kami juga menerima riwayat dari Ahmad bin Hanbal bahawa setelah mendengar perkataan Al-Harith Al-Muhasibi, dia berpesan kepada salah seorang muridnya, menurutku sebaiknya kamu tidak berteman dengan mereka. Jadi Imam Ahmad pun berkata dalam bab ni kita pergi kembali kepada apa yang dibicarakan oleh para sahabat Nabi, itulah yang terbaik. Kemudian Al-Harith Al-Muhasibi juga pernah mendengar riwayat dari Imam Ahmad bahawa Imam Ahmad berpesan kepada salah seorang muridnya, dia kata sebaiknya kamu tidak berteman dengan mereka, yakni para sufi. Sebab apa? Dibimbangi dengan kisah-kisah mereka itu menyebabkan orang tertarik dan orang anggap itulah kebenaran.
Kadang-kadang mereka ni bawa kisah untuk membenarkan. Kisah ni guru dia ni begini. Guru dia mungkin waktu pergi satu hari ada binatang nak makan, guru dia tunjuk, mungkin dia lari. Kemudian mungkin dalam beberapa bab dia cerita tentang keajaiban guru yang boleh berjalan atas air, guru tu, guru ni, sehingga kebenaran itu orang anggap guru dia betul, hebat dan sebagainya. Tapi kita kata bahawa dalam bab agama ni panduan kita adalah Al-Quran dan juga hadis. Sahabat Nabi macam mana? Kita tidak menolak bahawa adanya karamah kepada para ulama, tetapi kita tak jadikan dia hujah sebab kita takut tertipu. Kerana apa? Karamah boleh masuk padanya sudut ataupun unsur talbis yang lebih besar. Di saat iblis tengok orang ni buat salah, dia boleh menampakkan kepelikan sehingga orang anggap yang salah tu adalah benar. Sebab tu kita tidak berhujah dengan karamah sebagai tolok ukur kebenaran, melainkan yang benar apabila datang dalam Al-Quran dan juga datang dalam hadis. Sebab kalau gitu ahli sihir akan mudah menampakkan dia benar, sebab dia lagi banyak boleh buat benda-benda pelik ni. Dia boleh khabarkan benda-benda sebahagian ghaib, mungkin dengan bantuan jin dia boleh bagi tahu. Jadi sebab tu dia kata, Imam Ahmad kata sebaiknya kamu tidak berteman dengan mereka. Sa'id bin Amr al-Barza'i, dia berkata, aku hadir ketika Abu Zur'ah ditanya tentang Al-Harith al-Muhasibi beserta kitab tulisannya. Dia bernasihat kepada si penanya, jauhilah kitab-kitab itu sebab semuanya bid'ah dan juga sesat. Hendaklah kamu berpegang pada asar ni yang datang daripada orang dulu, yakni Al-Quran dan juga hadis ataupun nas para sahabat, asar para sahabat, kerana disitulah akan kamu temukan sesuatu yang mencukupi dirimu dari kitab-kitab buruk semisalnya. Dinyatakan kepada Abu Zur'ah, di dalam kitab-kitab tersebut terdapat pelajaran. Kita kata ada benda baik pun dalam kitab tu, bukan semua tak baik. Abu Zur'ah menjawab, siapa yang tidak mendapatkan pelajaran dari kitab Allah, maka dia akan mendapatkan pelajaran dari kitab-kitab itu. Apakah kalian mendengar Malik bin Anas, Sufyan al-Thawri, Al-Auza'i dan imam-imam terdahulu mengarang kitab-kitab terkait lintasan fikiran dan atau was-was? Juga hal-hal semacam itu para sufi berseberangan dengan para ahli ilmu, yakni para ulama. Para ulama sibuk dengan hukum hakam, mereka hanya sibuk dengan lintasan-lintasan hati. Okey. Sesekali mereka sebutkan Al-Harith al-Muhasibi, lalu mereka menyebutkan Abdul Rahim ad-Daibuli atau Hatim al-Asam al-Asham. Terkadang Syaqiq. Setelah itu Abu Zur'ah berkata, begitu cepatnya manusia melakukan bid'ah dalam agama. Penulis rahimahullah berkata, Abu Bakar Al-Khallal mengutip perkataan dari Imam Ahmad dalam kitabnya As-Sunnah. Dia berkata, waspadailah Al-Harith, yakni Al-Muhasibi, kerana dia pangkal berencana, maksudnya terkait dengan faham Jaham, yakni Jaham bin Safwan, Jahmiyah. Orang itu berteman dengan fulan bin dan fulan, lantas dia menggiring mereka agar menganut fahaman Jaham, yakni Jahmiyah. Dia adalah tempat bernaung bagi pakar ilmu kalam. Al-Harith laksana singa yang terikat, maka perhatikanlah kapan saatnya dia menerkam manusia. Baik, cerita panjang lagi bab sufi ni. Ibu baca cepat. Kita baca sikit lagi. 12.30 kita berhenti. Boleh? Generasi pertama sufi mengaku-ngaku berpedoman kepada Al-Quran dan juga As-Sunnah. Generasi pertama sufi mengaku berpedoman kepada Quran dan Sunnah. Sungguh syaitan hanya dapat mengelabui mereka melalui celah keterbatasan ilmu yang dimiliki para penganut fahaman ini. Abu Sulaiman Ad-Darani berkata, sesekali terlintas dalam jiwaku satu noktah dari sekian banyak noktah kaum sufi selama beberapa hari.
namun aku tidak mahu menerima lintasan itu tanpa merujuk dua saksi yang adil, iaitu Al-Quran dan juga As-Sunnah. Dari Abdul Hamid Al-Hubuli, dia menuturkan, aku mendengar Sarri berkata, siapa yang meyakini ilmu batin hakikat menyalahi hukum zahir, maka dia telah keliru. Siapa saja yang dia yakin ada ilmu batin, ada ilmu zahir, kemudian bertentangan, zahir lain, batin lain, tak sama, maka dia sesungguhnya telah keliru. Dari Al-Junaid, dia menegaskan, mazhab kami terikat dengan dua asas, yakni Al-Quran dan juga As-Sunnah. Jadi siapa ni sebenarnya? Ni Junaid, orang disebut Al-Junaid Al-Baghdadi. Tarekat kita, tarekat Junaid Al-Baghdadi. Dia ni sendiri, orang-orang dulu yang kembali kepada mazhab zuhud dan sebagainya, dia sendiri pun kata, kami ni, kalau Abu Sulaiman Ad-Darani, dia kata, kalau ada lintasan hati pun aku tak akan terima lintasan itu, melainkan aku rujuk dulu Quran dan juga hadis. Kemudian Al-Junaid kata-kata, mazhab kami terikat juga dengan Quran dan juga Sunnah. Ni induk hak sufi hak dulu-dulu mereka kata. Mereka ni sebenarnya dulu, kalaupun mereka dinisbahkan kepada sufi, tapi sebenarnya mereka mengikut panduan Al-Quran dan juga Sunnah. Cuma dalam bab suluk, ibadah, akhlak dan sebagainya, mereka lebih lah. Tapi dari sudut asas, mereka kembali kepada Quran dan juga Sunnah. Al-Junaid juga berseru, ilmu kami bergantung pada Quran dan Sunnah. Siapa tidak hafal Quran, tidak menulis hadis dan tidak mendalami agama, ketahuilah bahawa dia tidak boleh diikuti. Al-Junaid menyatakan pula, kami tidak menerima ilmu tasawuf dari katanya dan katanya, qila wa qal, maknanya orang ni kata begitu, orang ni kata tak, melainkan dari rasa lapar, meninggalkan dunia, memutus segala kebinasaan dan keindahan hidup. Melainkan kalau dia ambil pun daripada cerita lapar, cerita tak nak kepada dunia dan sebagainya. Dari sudut ibadat, tak. Sebab kata tasawuf berasal daripada safaul muamalah, kejernihan interaksi dengan Allah. Makna asalnya iaitu meninggalkan dunia. Abul Husain An-Nuri berkata kepada salah seorang muridnya, siapa saja yang kamu pernah lihat, pernah mengakui adanya keadaan bersama Allah dalam keadaan itu dia sanggup keluar dari batasan ilmu syariat, maka jangan dekati orang itu. Kalau dia kata dia dekat dengan Allah, tiba-tiba dia berbuat lari daripada landasan syariat, okey, dia lari daripada landasan syariat, maka apa dia? Kata dia, janganlah mendekatkan diri dengan orang itu. Dan siapa yang kamu lihat pernah mengakui adanya satu keadaan yang tidak sesuai dengan dalil, kerana sisi lahiriahnya tidak menunjukkan keadaan itu, maka curigailah agamanya. Siapa saja yang kamu lihat pernah mengakui adanya satu keadaan yang tidak sesuai dengan dalil, ada satu keadaan yang tak sesuai dengan dalil, agama kata lain, keadaan dia lain, sementara sisi lahiriahnya tidak menunjukkan keadaan itu, zahirnya kita tak nampak pun dia buat amal ibadat, zahirnya dia ni tiba-tiba dia menampak, kata ada satu tingkatan darjat yang lebih tinggi begini-begini, maka curigailah agamanya. Abu Ja'far dia berkata, siapa yang tidak menimbang perkataan, perbuatan dan kondisinya, keadaannya dengan Al-Quran dan As-Sunnah, dan sama sekali tidak mencurigai lintasan fikirannya, maka janganlah kamu cantumkan orang tersebut ke dalam daftar para tokoh. Jangan letak dia di kalangan orang-orang para ulama. Semua ni adalah kalam daripada tokoh-tokoh sufi yang dulu, yang golongan pertama mereka, yang sebenarnya mereka ni panduan mereka dalam menyucikan jiwa adalah Al-Quran dan juga As-Sunnah. Tapi hari ni orang-orang yang duduk dalam tarekat sufi ni, yang menyimpang ni, kita kata nak hukum semua pun payah juga. Cuma penulis ni seolah-olah dia meletakkan orang yang
Kalau sufi yang betul tu dia panggil orang zuhud. Orang sufi yang menyimpang tu dia panggil sufi, terus nama dia gitu. Supaya apa? Supaya orang mudah kenal. Supaya apa? Ini bab zuhud. Sufi ni dia kata bila ada penyimpangan dari agama maka dia panggil sebagai sufi. Kalau biasa dia panggil sebagai orang zuhud. Berat juga nak baca ni. Tapi moga dalam buku kita baca lah. Bahasa apa? Dalam bab ni masyarakat kita ni agak berat lah nak terima. Agak berat nak terima tentang nama-nama yang begini. Takkanlah ustaz begitu begini-gini. Dia pun niat baik juga. Kita pun kata niat baik tu kita terima. Kita bukan nak mencela sebagainya. Cuma ini pesanan daripada Ibnul Jauzi supaya kita orang awam ni tak tertipu. Sebab kita tak tahu. Kalaulah penampakan secara lahiriah dia itu adalah benar dan baik, orang akan ikut dia, kemudian terfitnah dengan agamanya sehingga akhirnya mereka meninggalkan sunnah Nabi SAW, maka itu adalah satu perkara yang bahaya. Kita ni nak kembali kepada petunjuk Allah dan juga Rasul. Zaman dulu saya kalau baca, suka sangat baca kisah-kisah orang soleh ni. Siri ada 2-3 siri kisah buku-buku orang soleh ni, cerita tu cerita ni. Tapi zaman tu kita ni mungkin minat lagu tu. Zaman dulu kita tak pernah baca tentang hadis-hadis masalah tazkiyatun nafs, bagaimana tentang sabar, bagaimana tentang zuhud, bagaimana melihat dunia dan sebagainya. Kalau kita ambil dari sudut bab-bab hati, na'am. Kalau dia pergi pula berpindah kepada satu lagi, sebaik saya dulu zaman saya sekolah tu, di sekolah saya tu terlibat dengan ma'unah tau. Ramai kawan-kawan yang dulu bila daripada sudut kejiwaan ni, okey, dia masuk pula kepada bab amalan. Macam mana nak tambahkan tingkatan dalam jiwa ni. Maka bila berpindah kepada agama, zikir dia begini, kemudian tambah pula nak kena ada power sikit. Tak lilin tengah malam, lepas-lepas zikir tolak lilin. Mati ke tak mati? Mati ke tak mati? Betul. Sebab tu Ibnul Jauzi tulis kitab ni supaya kita tak tertipu. Bukanlah maksud untuk mencela orang-orang yang disebutkan nama-nama tadi. Sebab kadang-kadang sebahagian daripada mereka dalam bab fiqh, na'am, hebat. Cuma dalam bab ini mereka agak ada yang longgar. Kita tak kata dia banding dengan kita dah. Sebab kita banding dengan ulama-ulama yang lain. Yang kata-kata ni seperti Al-Junaid sendiri kata, Abul Husain An-Nuri kata, Abu Ja'far, semuanya ulama-ulama besar. Mereka inilah yang pesan kepada kita supaya beringat-ingat dengan golongan yang dinamakan sebagai sufi. Kalau saya nak banding saya tak mampu nak bagi tahu. Melainkan kita baca apa yang ulama-ulama dulu pesan kat kita. Maksud daripada semua ini supaya kita kembali kepada jalan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Penulis berkata, tatkala semua pernyataan itu telah ditetapkan bersumber dari perkataan syekh kaum sufi, sejumlah kekeliruan justru dinukilkan atau berasal dari beberapa syekh lain kerana jauh mereka dari ilmu. Jika pernyataan tersebut memang benar bersumber dari mereka, maka ia tetap harus dibantah terhadap mereka, sebab kebenaran tidak mengenal nepotisme, yakni kumpulan ataupun keturunan. Tetapi jika pernyataan tersebut bukan bersumber dari mereka, maka kita perlu mengingatkan manusia dari perkataan dan pemahaman seperti itu, ya siapapun sumbernya. Jadi kalau perkataan-perkataan yang sebelum daripada ni kita baca, tiba-tiba kita harap dia bukan sumber yang benar daripada mereka. Boleh faham tak? Kadang-kadang ada perkataan ni syekh tu tak kata begitu, anak murid ni orang katanya. Kita berharap agar syekh tu sebenarnya tak kata gitu, cuma ditersalahkan nisbah kepada mereka kerana kita sayang kepada para alim ulama. Tapi kalau benar rupa-rupanya nisbah tu sahih, betul syekh tu kata,
dalam bab perkara yang menyimpang dalam bab agama ni, kita katakan bahawa agama ni kita bukan nak melebihkan rasa kejiwaan, kecenderungan kepada fulan bin fulan, tetapi yang kita nak kena jaga adalah hubungan kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Jadi kalaupun perkataan itu benar dari mereka, tiba-tiba salah pada syariat, tetap saja kita kena kata salah. Adapun kalangan lain yang menyerupai kelompok sufi dan tidak termasuk dari kalangan mereka, kalangan-kalangan seperti ini memiliki banyak sekali kekeliruan. Berikut akan kami sampaikan beberapa kekeliruan mereka seperti yang pernah kami dengar. Allah mengetahui bahawa tindakan ini kami upayakan semata-mata untuk membersihkan syariat dan kerana kegelisahan atas hal-hal yang disisipkan padanya. Kami tidak berurusan dengan sesiapa pun untuk mengatakan atau melakukannya. Kami hanya sekadar menyampaikan amanah ilmu. Tengok, Ibn Jauzi pun tulis ni dalam keadaan dia nyatakan kita bukan nak kata kepada siapa-siapa. Dia kata apa? Dia kata kami Allah mengetahui bahawa tindakan ini kami upayakan semata-mata untuk menyucikan syariat, supaya apa yang ada dalam agama kekal suci dan tidak ditambah daripada benda yang bukan agama dimasukkan sebagai agama. Itu saja maksud dia. Sebab Islam yang diajar oleh Nabi SAW dia jelas nyata. Kalau manusia tidak kembali kepadanya, apa jadi? Orang akan pergi kepada amalan selain daripada Nabi. Jadi dia berpesan supaya kita ni menjaga kesucian agama. Bagaimana kita senantiasa sebut, air yang mengalir ni yang paling suci adalah di sumbernya. Kalau nak cari yang benar, kembali kepada petunjuk Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Makin lama dia mengalir, makinlah penuh dengan kelodak. Jadi kita kata, dia bermaksud untuk menjaga kesucian agama Islam. Apa yang Nabi dah ajar, apa yang Allah Ta'ala sebut dalam Quran, maka itulah yang kita nak amalkan. Okey. Dia kata kami tidak berurusan dengan sesiapa pun yang mengatakan atau melakukannya. Kami tak pergi jumpa dia, tak ada urusan kami dengan mereka. Tapi kami hanya sebatas menyampaikan amanah ilmu. Para ulama saja masih mengkritik satu sama lain serta saling menjelaskan kekeliruan para sahabatnya dengan tujuan untuk menjelaskan kebenaran, bukan untuk membeberkan ataupun menyebarkan aib ulama yang keliru. Jadi kita pun harap kataan yang sama, bahawa kita baca ni bukanlah untuk menunjukkan ulama tu salah, ustaz tu kata. Tak. Kita hanya bertujuan untuk menjaga kesucian agama, apa yang Nabi SAW dah ajar kepada kita. Tidak perlu memperhatikan perkataan orang bodoh yang menyebutkan bagaimana si fulan yang zuhud dan diberkati ilmunya itu atau dicari berkahnya itu dibantah. Kerana kepatuhan hanya ditujukan kepada ajaran yang disampaikan oleh syariat, bukan kepada orang yang mengamalkan syariat. Patuh ni kepada syariat, bukan kepada orang yang mengamalkan syariat tersebut. Perlu difahami bahawa boleh jadi seorang yang termasuk wali Allah dan calon syurga punya banyak kekeliruan, dan kedudukan ini tidak boleh dijadikan penghalang kebenaran. Kalaupun dia wali Allah, kalaupun dia calon syurga, andai kata dia tersalah, janganlah kesalahan itu jangan sifatnya dia sebagai wali itu menghalang kebenaran yang nak datang. Kita pun tak tahu kedudukan kita bila sebut gini, mana satu masuk syurga dulu pun tak tahu. Tapi maksud daripada bicara ini supaya kita kembali kepada syariat tu je. Bukanlah bila kata dia ni sedap-sedap ya kata dah. Dia ingat dia ahli syurga ke dah. Ni saya ni baca pun takut-takut ni tuan-tuan. Pasal apa? Perkataan ini dimaksudkan dengannya menjaga agama. Sama sekali tidak bertujuan untuk mentohmah orang tu dengan fulan atau alan. Ketahuilah siapa saja yang memandang pengagungan terhadap seseorang namun tidak memperhatikan apa yang berasal dari orang itu berdasarkan dalil, maka dia seperti orang yang memandang mukjizat Nabi Isa
namun tidak memerhatikan siapa sebenarnya Nabi Isa sehingga dia mempertuhankan Nabi Isa. Andai dia memperhatikan Nabi Isa bahawa dia manusia biasa yang tidak boleh hidup tanpa makan, tentu dia akan menyikapi Nabi Isa sesuai dengan apa yang layak disandangnya. Yahya bin Sa'id menuturkan, aku bertanya kepada Syu'bah, Sufyan bin Sa'id, Sufyan bin Uyainah dan Malik bin Anas tentang seseorang yang tidak hafal hadis atau diduga kuat melakukan manipulasi atau pemalsuan hadis. Semua mereka menjawab, kondisinya harus diperjelas. Keadaan mereka mesti diterangkan keadaan manusia. Imam Ahmad bin Hanbal pernah memuji seseorang, lalu dia menyebutkan kekeliruannya sedikit demi sedikit. Akhirnya Imam Ahmad berkata, sebaik-baik orang adalah si fulan, andai saja dia tidak mempunyai kekeliruan. Nampak? Kita pun sebutkan begitu. Imam Ahmad di saat dia menyebutkan kekeliruan orang, akhirnya dia kata sebenarnya orang ini adalah orang yang paling baik sekiranya dia tidak memiliki kekeliruan tersebut. Jadi bila mereka menyebut perkataan ulama ni bukanlah nak tolak ulama tersebut, tetapi mereka menyebutnya supaya kita ambil apa yang benar mengikut panduan Al-Quran dan juga As-Sunnah. Imam Ahmad bin Hanbal berkomentar tentang Sari Al-Saqati. Dia syekh yang dikenal baik makanannya, namun selanjutnya apabila manakala disampaikan kepada Imam Ahmad bahawa As-Saqati pernah berkata, saat Allah Azza wa Jalla menciptakan huruf-huruf, maka bersujudlah huruf ba. Bila Allah ciptakan huruf-huruf, maka huruf ba pun bersujud kepada Allah. Imam Ahmad pun berseru, jauhkan dari orang-orang darinya, yakni Sari As-Saqati. Jadi beginilah perkataan para ulama, dia menegur ulama-ulama ahli sunnah ni, dia menegur orang supaya menjaga syariat Islam. Jadi kita bila kita baca begini, kita tahu bahawa penulis kitab ini menunjukkan kepada kita beberapa poin dalam bab kesufian yang batil, bukanlah bertujuan untuk memburukkan orang tu atau orang ini, tetapi yang dia maksudkan adalah untuk menjaga syariat Islam, supaya kita kembali kepada syariat Islam yang sebenar sebagaimana yang telah diajarkan oleh Allah atau oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam kepada para sahabatnya. Baik, kita berhenti setakat itulah. Talbis iblis terhadap dalam bidang akidah tu banyak. Kita akan pergi satu demi satu. Lepas daripada ni, bab akidah mereka macam mana, bab taharah mereka macam mana, bab salat mereka macam mana, meninggalkan harta benda mereka macam mana, cerita banyaklah. Jadi sebelum daripada kita hadam betul-betul bab ini, maka janganlah kita pula, wah hari ni ngaji ustaz kata gini-gini, terus kata Imam Ghazali tak betul. Yang betul tak mana tu kita tengok dulu mana. Susah nanti kita. Naam. Wallahu ta'ala alam. Ada soalan kena tanya? Ya. Sufi ini meleweng daripada akidah. Ya. Kalau macam tarekat yang lain ni macam mana? Nasyabandi lah, apa-apa macam-macam. Sufi yang menyeleweng dari bab akidah, macam mana hukum dia? Menyeleweng dari syariat. Dia nak pukul rata tu payah. Tak boleh nak kata Sufi ni bila kita sebut semua orang menisbahkan dia tak betul belaka. Jadi kena bawa kes dia di mana. Jadi kalau contohnya satu ni Qadiani, apa dia? Qadiani dah fatwa dah sebagai tak betul kan? Seperti Naqsyabandiyah Al-Aliyah Nazim Haqqani. Naqsyabandi pun banyak dia punya pecahan-pecahan. Mana kalau ulama sebut sesat tu hak mana, kena kenal juga mana, supaya kita tidak terfitnah. Cuma ringkas ceritanya paling selamat ialah tarekat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itu yang paling selamat sekali. Sebab tarekat tu adalah sunnah. Sunnah ni adalah jalannya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kalau kata apa hukum orang bertarekat, kadang-kadang orang tanya, apa hukum bertarekat? Kita kata kalau dia tarekat dia bersanad betul, tidak menyalahi syariat, akidah dan juga amal ibadah, maka kita kata ikutlah tarekat tersebut. Yang ada tarekat begitu ialah tarekat sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wallahu ta'ala alam. Ada lagi soalan?
Ada dah. Tak ada ni dua, satu tak faham, satu faham. Sungguh. Ni agak-agak boleh lah. InsyaAllah nanti kita akan sambung dalam bab akidah ni untuk lebih lumak lagi. Cuma saya pesan gitulah, bila kita belajar ni, jangan kerana satu bacaan kita hari ni kita keluar ambil perkataan dan bab tahmahan para ulama tu tanpa kita hadam isu di mana. Apa yang ulama-ulama sebut ni kita kena dengar dulu sehingga kita boleh powerkan kepada orang lain. Cuma yang confirmnya kita boleh bawa apa dia? Jalan yang terbaik adalah sunnah Rasul. Itu yang kita boleh sebutkan. Sebagaimana ulama-ulama sufi yang terdahulu, mereka semua kembali kepada Quran dan juga hadis. Allah Ta'ala alam. Subhanakallahumma bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.